चलो चलो एक्शन करो। तो दुई हम फ्लांग नंग जा दुई हम फ्लांग Chana. Hi. Yeah. Hi guys. Oh. What's up? Teh. Nih shoot video yang kita ambil back. Padu bulat. Yang ini. Apa? Yang ini. Oh, apa? Ini film yang. Tadi om itu berdua cut video tu. Share kamera. Eh, penyong ni. Yang ni. Share. Tri kamera. Iya. Ayo share. Share event no. Film no yang war yang mah. Tanya share ni fan ni. Kerchan kerchan ni channel. Ayo pai ba. Ah kuat jo pensa hai hi. Kena report dan yang semua show di ah music video. Kadang jo pisla di tina. Tang pecri. Tino penua. Ta pai ba. Ka be kerchan hai dan ni dia jong pedu blot da kwa jo shwe ba kajing kersan ti hi hasiren da te kena kapor karmen to support hi da bye Nak Ivier. Ya, satu mau kamera handuk ke? Tim ni. Handuk mah satu mau kamera Vicky. Vicky. Siapa? Per, ibu tiket biar nampak live yang setel. Dah dah. Hah? Shula? Shula? Mahdi music. Thank you.
ti bro ma. Andre. Ya fokus lo. Sorry deh. Play music. Ada deh. Kering ibu kira ibu kira sini, sini. Oh, go. Darikman, punis buka berdi. Casting. Itu. Dar go. Oh, betul nak tu nih. Nah, berdi. No, betul nak. Arta tu. Ah. Kena nak naik kali oh itu kita. Hey, apa yang saya kau? Asyik nu, cina tiba hari. Dia omel itu naik kali poyo ni. Dia kiri no? Dia kuda naik. Phone record door, me number mi no? Abu kiri ini. Tular hok ada. Taruh chat dengan amuh ade. Jangan sini dong. Jangan kan ada dong. ไปลองชาร์จดูเอ๊ะแบบวิธีนั้นเนาะเพลย์เพลย์ครอสเดินบุญงาเดินบุญงาเล่นเดียวถ้าต้องทุบตกกันเนี่ยเพลย์เพลย์ดาวน์อัพเชิญอ๋อเงิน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 เ
Skin ahoy, kau sedang tengah deh. Oh,
lihat coklat pun. Hey, Nigga. Yeah.
Jo, iya Om Jo. Tuh, ada iya yang? Iya. Oh, biang. Oh, itu bergelap ni. Tak payah.